Jadual perlawanan, suku akhir Piala FA 2024 leg pertama antara Malaysian University FT dan Johor Darul Takzim bakal berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim. Kelab bola sepak Johor Darul Takzim telah melepasi halangan peringkat kalah mati, round of 16, dan kini sedang bersiap sedia berjuang di dua pusingan peringkat suku akhir Piala FA 2024. Dalam pada masa yang sama, JDT mengekalkan rentak kemenangan dan terus konsisten mengutip mata penuh dalam kejohanan Liga Super Malaysia 2024. Kemenangan 4-0 JDT ke atas Kelantan Darul Naim pada 15 Jun 2024, peringkat kalah mati round of 16 di Stadium Sultan Ibrahim, telah mengesahkan kemarahan JDT ke peringkat seterusnya. Malaysia University Football Team, MUFT, dijadualkan bakal bertemu JDT dalam aksi timbal balik peringkat suku akhir Piala FA 2024. Wakil Liga A1 Semi-Pro, Malaysian University telah berjaya mengalahkan PDRM FC 3-0 dalam aksi pusingan 16 pasukan terbaik Piala FA 2024. Malaysian University FT, MUFT, yang bergelut mencari stadium bersesuaian sebagai venue aksi suku akhir, kini memohon agar aksi suku akhir pertama Piala FA 2024 diadakan di Stadium Sultan Ibrahim SSI. Badan Pengurusan Liga Tempatan, Malaysia Football League MFL, telah mengesahkan bahawa tarikh rasmi pertembungan itu akan berlangsung pada 29 Jun 2024 di Stadium Sultan Ibrahim. Siaran langsung, perlawanan Piala FA 2024 leg pertama antara Malaysian University FT melawan Johor Darul Takzim bakal berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim pada 29 Jun 2024 bermula jam 5.30 sore.